Hai, selamat datang. Ya, akak syariah apa? Bagi ini, bang. Yang ni. Abang nak yang tu? Yang ni. Tak nak yang situ sekali, bang. Eh, betul ke awak kira ni? Betul ni. Ya ke? Macam salah je. Tapi saya kira macam ni harga dia. Eh, betul lah ni. Eh, salah tu. Cuba kira balik, betul. Oh, salah ni. Oh, salah kira. Mak, okey tak yang ni? Okey tak? Okey tak? Okey, yang ni okey? Boleh. Mak ni besar tau. Yang ni okey. Boleh saya ambil gambar? Boleh, sila. Boleh. Nak satu lagi tu? Boleh satu lagi? Satu lagi. Boleh. Saya nak ambil gambar awak lah. Abang, saya nak pattern M tu satu. Yang ni? Yang M tu M. Okey. Apa tu saya nak rantai leher mesin? Rantai leher kait. Saya nak tu satu. Ni eh? Tak apalah bang, saya tengok dulu je. Terima kasih.